mungkin berada di college mungkin membantu sedikit sebanyak, saya tak tahulah kan. Okay, tapi ramai yang dapat markah tinggi untuk UPS 3. And ramai juga, ada juga yang dapat bawah 10 markah. And orang yang sama juga yang saya suruh message saya sebab dapat markah rendah masa pra, tak message juga and dapat markah rendah untuk UPS 3. Saya takkan cari kamu, saya dah cakap saya takkan cari kamu. Kamu yang kena cari saya. Okay, you know who you are, so please do something. Okay, right. So basically sebenarnya kita dah habis dah untuk semua PB kita dah habis assignment, kita dah habis untuk semua UPS kita. So now we have to focus on the last 3 chapters, which is 3 chapter ni ialah 3 chapter yang masuk exam. Okay, saya dah bagi tahu dah before this, chapter yang masuk exam ialah 1, 2, 5, 8, 9, 10. Okay, ada 6 chapter. Chapter 1, 2, 5, 8, 9, 10. Okay, ini semua chapter yang masuk exam and saya tahu yang semua orang dah sedia maklum juga yang kita akan buat exam secara objektif. Okay, secara objektif. So sekarang kita akan practice buat soalan pun dalam objektif lah sebab macam saya cakap last week, kita tak pernah buat soalan objektif. Okay, kita tak pernah buat exam dalam soalan objektif. So kita tak pernah ada pun soalan objektif. So apa yang kita boleh buat ialah kita just practice how to answer an objective questions. Okay, alright. So sekarang kita akan discuss chapter 8. Kita akan wrap up chapter 8 lah. Semua orang dah habis ke tengok video? Sudah, Miss. Sudah? Sudah, Miss. Iya ke ni? Okay. So now for chapter 8, to find limit ni saya rasa tak ada masalah as long as kamu tahu apa yang kamu nak cari. Okay, the first thing that you have to find is determine whether dia approach to A ataupun dia approach to infinity. Okay, once kamu tahu dia berada dekat case yang mana satu, saya tak rasa ada masalah untuk kamu jawab soalan evaluate limit ni. Okay, so untuk asymptote, kalau tahu evaluate limit, tak ada masalah untuk jawab horizontal and vertical asymptote. So horizontal asymptote basically ialah case yang kelima, vertical asymptote ialah case yang ketiga dekat sini. Okay, jawapan dia, okay, jawapan untuk vertical asymptote kan kita cari limit from sini. Kat sini. Bukan pula. From the left. Okay. So vertical asymptote dekat sini, tak kisah kita akan cari limit from the right dengan limit from the left. Okay, left sided limit dengan right sided limit. Okay, tak kisah jawapan dia sebenarnya kamu dapat positive infinity, negative infinity ataupun kamu dapat positive infinity, kamu dapat dua-dua negative infinity ataupun contoh kalau kamu dapat satu positive infinity, satu kamu dapat undefined. Masih lagi dikira sebagai vertical asymptote. Okay, kecuali jawapan kamu bukan infinity. Contohlah kamu dapat constant, kamu dapat zero contohnya. Itu bukan vertical asymptote. Okay, as long as salah satu one-sided limit kamu dapat infinity, dia masih lagi dikira sebagai vertical asymptote. Okay, so sekarang horizontal asymptote, yes kena cari untuk positive infinity, negative infinity. Okay, yang macam saya cakap ini ialah case yang kelima. Apa case kelima? Apa yang kita kena buat? Case kelima kena buat apa? Divide by highest powers. Okay, divide by highest power of denominator. Okay, so ini case 5 kamu. So kalau kita terus divide by highest power of denominator, kita ada dua. Okay, case kelima kita ada dua case lagi. Satu yang special case, which is melibatkan square root x square. Satu yang biasa. Okay, yang biasa tu jawapan kamu masih samalah horizontal asymptote kamu. Positive infinity, negative infinity, horizontal asymptote dia masih lagi sama. Okay, dia akan berbeza bila dia melibatkan special case dekat sini. Okay, square root x square dekat situ. Right, so itu untuk asymptotes. So untuk continuity lagi saya rasa tak ada masalah. Okay, so basically dia based on these 3 conditions sahaja. Okay, so ini 2 video yang saya suruh tengok untuk ET24 kamu. Okay, so before kita proceed dengan tutorial, kita buat dulu soalan ni. Dah cuba dah? Sudah, Miss. Okay. Kejap lagi lah. Okay,
So kita ada fx equals to a piecewise function kat sini kita ada x cube minus 3, x plus 3 square, mx plus 4, kita ada 8 dekat sini. So the first question dekat sini dia suruh evaluate limit fx when x approach to negative 2 from the right. Okay. So macam saya cakap, bila-bila kamu jumpa a piecewise function, paling senang ialah kita buat dulu kita punya number line. Okay, kamu tak perlu susah-susah fikir yang mana satu limit from the right, limit from the left. Kamu buat sahaja kamu punya number line. Okay, untuk memudahkan kerja kita, mudah kamu nak cari function apa, and untuk kurangkan juga careless mistake kita. So apa yang kita ada, negative 1, kita ada 3, kita ada 6 dekat sini. Okay, so function kat sini kita ada x cube minus 3, kat sini kita ada x plus 3 square plus k, kat sini kita ada mx plus 4, kat sini kita ada 8. Okay, so basically dekat sini, ini ialah negative 1 from the left, negative 1 from the right, 3 from the left, 3 from the right, 6 from the left, 6 from the right. Okay, so 6 from the left sama benda dengan x less than 6. Okay, x less than 6. 6 from the right sama benda dengan x greater than 6. Okay, but the question now said, find limit fx when x approaches to negative 2 from the right. Ada tak A kamu negative 2 dekat sini? Tiada, Miss. Tiada. No. Okay. Tapi we know that negative 2 is somewhere here. Okay, negative 2 is somewhere here. Alah, mana saya nak tulis ni? So apakah function limit negative 2 from the right kamu? Apa function negative 2 from the right kamu? X squared minus 3. X cube minus 3 dekat sini. Okay, so negative 2 from the right, inilah negative 2 from the right, which is masih lagi dekat function x cube minus 3 dekat sini. Okay, so kalau kita nak cari any value untuk limit kita, kita just letak je kat number line kamu carilah apa function dia dekat situ. So basically function kita untuk limit fx when x approaches to negative 2 from the right, fx dia ialah negative 2 from the right, fx dia ialah x cube minus 3. Okay, so ini ialah case yang pertama, just substitute je. Okay, tak payah susah-susah nak fikir dia exist ke tak exist ke apa ke, tak payah susah-susah. Ini ialah case yang pertama. Okay, dia approaches to a constant and then kita substitutekan je dekat dalam, which is kita dapat berapa kat situ? Negative 11. Negative 11. Okay, alright, so how about this one? 8 from the left, which one is the function for 8 from the left? 8. 8, okay, 8. Okay, so 8 sebenarnya dekat sini. Okay, di sebelah sana ialah 8 from the right, di sebelah sini ialah 8 from the left. So 8 from the left berada dekat function yang 8 tu. So basically kita ada limit fx when x approaches to 8 from the left is equals to limit fx kita ialah 8, x approaches to 8 from the left. Okay, so a constant, betul ke ni? Betul lah. So constant masih lagi jadi 8 terus. Okay, so kalau tak jumpa apa x kamu tu, kita just letak je nilai dia dekat number line kita. Okay, so macam saya cakap, kalau ada piecewise function, please draw your number line, okay, to make it easier for you. Alright, so the next question is find if f is continuous at x equals to negative 1 and x equals to 3, find the value of p. Yes, saya. Kalau dari from the right, macam mana, Miss? Kalau 8 from the right does not exist kan, Miss? Yes, does not exist sebab kita tak ada function from the right dekat sini. Okay? Okay, Miss. Alright. Sekejap. 8 silap ni. 8 from the left. Sekejap, macam salah ni saya punya soalan. Saya 1 minit. Oh, sorry. Okay. Okay, betul lah. Sorry. So ini sepatutnya dekat yang betul lah. Okay. Okay, sorry.
baru balik cuti. Okay, so the next question, question B, soalan continuity. Okay, this is the very basic question sebenarnya. Okay, untuk cari constant, dia akan bagi tahu f is continuous at apa. Contoh soalan bagi tahu f is continuous at any value of x. Okay, so kalau dia kata any value of x, so basically kamu boleh cuba dekat -1, kamu boleh cuba dekat 3, kamu boleh cuba dekat 6. Okay, if the question said continuous at any value of x. Okay, kalau dia specifically kata dekat -1 dengan 3, kita cuba dekat yang itulah. Okay, so kita buat sekali saja untuk continuity ni. So basically untuk dekat x equals to -1, okay, kita tahu continuous ada, continuity ada 3 condition. Okay, f is defined, limit fx kena exist, condition pertama mesti kena sama dengan condition yang kedua. Okay, so untuk cari constant, basically kalau kamu nak buat condition pertama sama dengan condition kedua tak ada masalah. Okay, tapi kalau kita ada piecewise function, cara yang paling senang ialah kita carilah limit from the left sama dengan limit from the right. Okay, kamu boleh abaikanlah sebenarnya condition nombor 1 tu. Okay, so basically at x equals to -1, kita cari limit fx when x approach to -1 from the right, dia mesti sama dengan limit fx when x approaches to -1 from the left. Okay, kalau limit from the left dengan from the right sama, maksudnya dia continuous lah sebab dia dah kata dia continuous dekat sini. Okay, so apa function -1 from the left? -1 from the left, apa function dia? X cube minus 3. X cube minus 3. So x cube minus 3. -1 from the right kita ada x plus 3 square plus k. Okay, so sekarang kita ada x cube limit x cube minus 3 when x cube minus 3. Okay, so limit x plus 3 square, betul ke saya ni? Sini x cube minus 3. Okay. -1 from the right kita ada x plus 3 square plus k. -1 from the left kita ada x cube minus 3. Okay, sama juga substitute sahaja, inilah case yang pertama, kita just substitute the value. So basically kita ada square plus k is equals to -1 cube minus 3. What is the answer for k? What's the answer for k? Negative 8. Negative berapa? -8. Negative 8. Okay, right, -8. Okay, so we want to find one more constant which is m dekat situ. So basically buat benda yang sama. At x equals to 3, samalah kita cari limit sebelah kiri dan sebelah kanan, which is you will get your answer m is equals to 8. Okay, boleh cari sendirian kat situ. Okay, alright, so kita tengok pula the next question dekat sini. Okay, determine the value of m such that f is not continuous at x equals to 6. Okay, kita biasa buat soalan yang continuous. Okay, so tapi sekarang dia cakap not continuous at x equals to 6. So what will happen here is, okay, kita tahu dia not continuous at x equals to 6. Okay, macam apa yang saya cakap tadi, kalau dia tak continuous, kita tahu yang limit dia takkan sama. Okay, kita assume yang limit kiri dengan limit kanan dia tak sama. Okay, which means kita ada limit fx when x approaches to 6 from the right not equals to limit fx when x approaches to 6 from the left. Okay, since dia tak continuous, limit kiri dengan kanan dia tak sama. Okay, so 6 from the right, apa function kita? 6 from the right, function kita ialah 8. Okay, 6 from the left, function kita ialah mx plus 4 dekat situ. So sini kita ada 8 and x approaches to 6 from the right not equal. Sini kita ada mx plus 4 when x approaches to 6 from the left. Okay,
Alright, so sekarang kita substitute the value of x kita. Okay, sini akan masih lagi jadi 8 lah. Okay, limit 8 when x approaches to 6, tak ada x pun dekat situ, dia masih lagi jadi constant. Sini masih jadi lagi 8. Sini not equal sebab still kita tengah buat pasal not continuous. Okay, we substitute 6 into x, here we will get 6m plus 4. Which is you will get m is not equals to 8 minus 4, 4 divided by 6, we get 2 over 3 dekat sini. Okay, so this question said determine the value of m such that f is not continuous at x equals to 6. So your answer should be m is not equals to 2 over 3 when fx is not continuous at x equals to 6. Okay, so basically jawapan kamu sampai sini sahajalah. Okay. Alright, so kita punya jawapan ialah m is not equals to 2 over 3. Ataupun kadang-kadang, okay, ini untuk soalan objektif sangat penting lah, kamu kena tahu all the choices of answers dia. Okay, kadang-kadang soalan akan tulis juga or dia akan tulis m is in real number except 2 over 3. Okay? Kenapa? Okay. Sebab maksud m is not equals to 2 over 3 ni all real number kecuali 2/3 lah. So the same thing cara tulis dia kat sini. M is in real number, ini maksudnya bukan 2/3. Okay? Ataupun boleh juga dia kita tulis sebagai m less than 2 over 3 or m greater than 2 over 3. Okay? So ini ialah semua benda yang sama. Kadang-kadang dalam jawapan kamu, dalam answers pun kadang-kadang kamu akan jumpa macam ni, kadang-kadang kamu jumpa macam ni, kadang-kadang kamu jumpa macam ni sahaja. Okay, maybe soalan akan cakap lah, dia bagi jawapan A, B dengan C, dia suruh pilih mana yang betul. Okay, so kamu kena tahu every choices of your answers. Okay, basically ini ialah inequalities kita lah. Alright, boleh faham? Boleh, Miss. Boleh? Macam sunyi je kamu hari ni, okey ke tak ni? Tak bersedia ke nak belajar? Okay, Miss. Okay. Alright. Alright, so proceed to the next question. Okay, kita tengok tutorial dululah. Okay. Okay, sebelum kita pergi kepada tutorial kita, kepada asymptote dengan continuity kita revise sikit kita punya evaluating limit kita. So now, kita ada limit x approaches to 3, a rational function dekat sini, rational function atas ialah modulus 3 minus x, bawah ialah 2x square minus 7x plus 3. Kes yang keberapa yang ni? Kes yang keberapa? Tiga. Kes yang ketiga. Okay, so sekarang first kita tengok ini ialah x approaches to 3. Okay, x approaches to 3, a constant. So kita just substitute kan, apa benda yang first thing yang kamu buat ialah kita just terus substitute kan je. So kita ada 3 tolak dengan 3. 2, 3 square minus 7, 3 plus 3. Atas akan dapat 0, bawah akan dapat? Bawah dapat berapa? 0. 0 juga. Okay, 0 juga. So 0 over 0, case apa? Case 2. Case 2. So case 2 apa yang kita kena buat? Case yang kedua apa yang kita kena buat? Kalau dapat 0 over 0. Factorize. Okay, factorize ataupun multiply by conjugate. Okay, so dalam case ni soalan ni tak ada square root pun, so we don't have to multiply by conjugate. Kita kena factorize kan. Okay, so kamu kena ingat kalau kamu nampak x approaches to a constant, benda yang pertama kamu buat ialah substitutekan sahaja nilai constant tu dekat dalam kamu punya function. Okay, tengok apa yang kamu dapat. Kalau dapat jawapan, terus dapat jawapan, itulah jawapan dia. Okay, so kalau kita dapat 0 over 0, and then kita kena factorize ataupun multiply by conjugate. Okay, so dalam case kita sekarang kita tahu kita kena factorize kan. So, macam mana kita nak factorize kan? First, kita ada modulus 3 minus x. So dekat sini dia ada kata if it exists. Okay, the same thing yang dekat soalan
exit ticket ni saya ada tengok ada ramai yang dah buat. Ada ramai buat, dia define. Okay, limit sebelah kiri, limit sebelah kanan. Kalau dekat soalan ni saya tanya limit 4 from the left sahaja. Okay, 4 from the left sahaja. So kita ambil 4 from the left sajalah, kita tak perlu definekan dia pun. Okay, so macam soalan ni dia suruh cari x approaches to 3. Okay, so kita kena carilah 3 daripada kanan, 3 daripada kiri. Okay, so kita kena definekan dia dulu. Bila-bila kita nampak modulus, kita kena definekan dia. So kalau kita ada limit x approaches to 3 from the right, atas dia positif ataupun negatif? Modulus ni akan positif ataupun negatif? Ingat kamu punya function ialah 3 minus x. Positif ke negatif? Kita ada satu yang positif, kita ada satu yang negatif. Dekat sini ialah 3 minus x. Muat pula. 3 minus x greater and equals to 0. Kat sini ialah 3 minus x less than 0. Okay, so supposedly yang atas dia punya inequality apa? Dia punya range apa? X sepatutnya akan jadi X smaller than 3. less than equals to 3. Okay, kat sini dia akan jadi x greater than More than 3. 3. Okay, so kalau kita cari 3 from the right, apa function kita untuk modulus 3 minus x tu? Ya Asma, kenapa tu? Negative. Negative 3 minus x. Okay, so this one is 3 from the right, this one is 3 from the Negative. left. Okay, so please be careful, okay? Jangan bila nampak modulus sahaja terus letak negatif untuk function yang daripada kiri. So please bila jumpa piecewise function, define your bila jumpa modulus, tukarkan dia, define dia dulu sebagai piecewise function dulu. So this one should be 3 from the right, negative 3 minus x over, so bawah factorize dapat berapa? X minus 3. X minus 3, satu lagi? 2x minus 1. 2x minus 1. Okay, 2x minus 1. Okay, so x minus 3 which is sama dengan x minus 3 yang dekat sini. So boleh cancel out. So we are left with x approaches to 3 from the right, 1 over 2x minus 1. So ini balik semula kepada case 1 kamu, terus substitutekanlah 2 times 3 minus 1 which is kita dapat 1 over 5. Okay, so bila limit x approaches to 3 from the left, so kita akan pilih function yang 3 tolak x lah, sebab 3 from the left, sebab inequality kita bertukar dekat sini. Okay, kita bahagi dengan negative number, chapter 2 kamu. So kita ada 3 minus x over x minus 3 to x minus 1. Okay, and then cancel lah apa yang patut di cancelkan, which is jawapan dia kamu akan dapat supposedly negative 1 over 5. Okay, so now bila dia kata determine limit ni if it exists, so does this limit exist? Does this No. limit exist or not? No. So the final answer should be does not exist lah. Does not exist. Okay. Alright. Okay. So satu lagi saya nak explain sikit lagi. Contohlah saya bagi contoh limit x approaches to 0 from the left. X plus 1. Apa jawapan kita? Jawapan kita 1 ke negatif 1? Satu. Satu. Takut-takut je nak jawab 1 tu. 1 ke negatif 1? 1. Okay? 1 jawapan kita. Okay, jangan buat kesalahan yang silly mistakes lah. Dekat sini dia punya limit ialah x approaches to 0 from the left. Okay, dia bukan negative 1 from the left dekat sini. Okay, so you don't have to expand ini jadi x plus 1.
Okay, sebab dia from the left. Kalau kita define kan x plus 1 tu, modulus x plus 1 tu kalau kita define kan, sebagai piecewise function, kita ada x plus 1, kita ada negative x plus 1, dekat sini ialah x greater and equals to negative 1, kat sini ialah x less than negative 1. Okay, bila dia cakap 0 from the left, okay, kalau kita buat number line dekat sini, kita ada negative 1, 0 tu duduk di mana? Di sini kan, di sebelah kanan. Okay, so bila 0 from the left, dia function yang sama dengan negative 1 from the left, from the right. Okay, so dia akan ambil function yang positif x plus 1 dekat situ. Okay, so kita just substitutekan je lah 0 plus 1 is equals to 1 dekat sini. Okay, please fokus dekat x approaches to A kamu tu. Okay, boleh faham? Boleh ke? Boleh. Habis. Dan bagi contoh lagi satu, contoh kita ada x approaches to 0 from the left, kita ada modulus x plus 1 over x plus 1, x minus 2. Okay, cuba bagi tahu saya jawapan dia apa? Negative 1 over 2. Negative 1 over 2. So the same thing works here. Kat sini ialah 0 from the left. So 0 from the left function dia sama dengan negative 1 from the right, which is positive x plus 1. So kat sini ialah positive x plus 1 lah. So kita ada x plus 1, x minus 2. So we can cancel what? Cancel out x plus 1. So sini ada limit x approaches to 0 from the left. And then kita akan end up dengan 1 per 0 minus 2. We have negative 1 over 2 dekat sini. Alright? Okay. So itu evaluating limit untuk modulus lah. Right? So bila nampak modulus saja, paling senang kamu definekan dulu kamu punya modulus jadi piecewise function. Okay, supaya tak tersalah pilih. Okay. Okay ke semua? Are you guys okay ke? Okay, Miss. Okay, Miss. Right. Okay, Miss. Ada soalan? Okay, Miss. Okay. Macam tak bermaya je semua orang hari ni. Okay, so we proceed to question, tutorial question. Saya minta 25, 26, 78, 29 dan 32. Ada few questions yang masih lagi belum ada volunteer. Soalan 26 dengan 28 tak silap saya. Okay, thank you to semua orang yang hantar jawapan. Okay, untuk kelas F9 saya tahu kamu dah buat dah. Ada yang dah hantar juga jawapan, good. So sekarang just revision lah untuk kamu, okay. Alright. So question 25, okay, kita ada Khairil dengan Angel punya jawapan dekat sini. So the first question dekat sini ialah dia bagi fx, a rational function. Dia suruh cari domain of fx. So sebenarnya ini ialah chapter 5 kita. Okay, to find domain basically kita akan tengok dekat kita punya denominator kita. Okay, kita akan tengok dekat x kita lah. So we know that x minus 1, so kat sini betul lah. Tahu that we know that x minus 1, x plus 3 is not equals to 0. Okay, so ngam dekat sini. X is not equals to 1, x is not equals to negative 3. So both of these values are the asymptotes. Okay, so ingat kalau asymptote maksudnya dia tak boleh kena dekat negative 3, dia tak boleh kena dekat 1. Okay, so okay, apa yang Khairil buat dekat sini, apa yang salah? Okay, so negative infinity to negative 3 sebenarnya betul. 1 to infinity betul. Ada small part yang tertinggal dekat sini. Apa tu? Negative 3 to 1 itu Negative. range hilang. Yes, negative 3 to 1. Okay, yang macam ni. Okay, contoh yang Angel buat ni. So kita ada not equal. So apa yang Khairil tertinggal dekat sini ialah this part yang tertinggal. Okay, so jangan lupa lah. Kita punya asymptotes kita dia berhenti dekat negatif 3 dan juga 1. So antara negatif 3 dengan 1 tu masih lagi ada graph. Okay, masih lagi dia continuous dekat situ. So the domain masih ada lah dekat situ. Okay, so ini sebenarnya balik kepada chapter 5 kita. Alright, so x-intercept, y-intercept saya tak rasa ada masalah lah. Okay, semua orang tahu kan macam nak cari x-intercept, y-intercept? Tahu?
Cari Y. x-intercept macam mana? Y equals to 0. Y equals to 0, y-intercept x equals to 0. Okay, same thing here, balik kepada chapter 5 kita. Okay, so sebenarnya limit dengan function ni, function chapter 5, function dengan limit ialah benda yang sama. Okay, dia relate sebenarnya. Sepatutnya kamu belajar limit dulu, baru kamu belajar function. Okay, baru kamu lagi faham function tu works macam mana. Okay, so sebenarnya function dengan limit ialah benda yang related lah. Okay, alright. So soalan C, vertical asymptote of fx. So vertical asymptote of fx, we know that if you want to find the vertical asymptote, kita guna case yang ketiga. So it's either positive infinity or negative infinity, ataupun dua-dua positive infinity, ataupun dua-dua negative infinity, ataupun salah satu ada undefined pun tak ada masalah. Okay, kecuali kalau dua-dua undefined. Okay, kalau dua-dua undefined, tak ada vertical asymptote lah. Okay, ataupun jawapan dia selain daripada infinity. Okay, so for vertical asymptote, kita buat untuk x equals to 1, kita buat untuk x equals to 3, kita cari untuk 1 from the right, kita cari untuk 1 from the left. Okay, so 1 from the right, dekat sini kita guna 1.1, kat sini dapat 0 positif. Okay, itulah. So dekat sini, ini dikira sebagai simbol lah negatif. Okay, so negatif. Sini negatif infinity ni. Sini negatif, negatif, kita dapat positif. Okay. Kat atas ni negatif. So sini sepatutnya negatif infinity dekat sini. Okay. So sini negatif, negatif, sini negatif, sorry. Sini negatif, negatif, positif. So sini sepatutnya positif infinity. Terbalik tu. Okay. Right. Kamu punya 0 from the right tu dikira sebagai negative value lah kiranya. Okay, ada masalah untuk cari vertical asymptotes? Boleh ke? Boleh cari vertical asymptote? Boleh, Miss. Kalau dia Boleh, 0 Miss. from the left, boleh ke? Square root 0 from the left, boleh? Contoh saya ada 1 Tidak. over square root 0 from the left. Boleh. Okay, so ini ialah undefined. Okay, ini ialah undefined. Untuk ET 23 ke 24? 24, okay? Untuk ET24 dekat sini. So vertical asymptote dekat sini, kita ada square root x square minus 4. So sepatutnya kalau kita tengok sekali imbas, kita tahu vertical asymptote kita sepatutnya plus minus 2. Okay? Kenapa negatif 2 bukan vertical asymptote dia? Kenapa negatif 2 bukan vertical asymptote dia? Tengok x equals to negative 2. Okay, so first kita buat number line kita ada negative 2, kita ada negative 2 from the right, negative 2 from the left. So nilai dekat sini ialah negative 1.9, kat sini ialah negative 2.1. Okay, so kita nak cari limit x approaches to negative 2 from the right. Function kita ialah x plus 2 over square root x plus 2 over square root x plus 2x minus 2. Okay, so kalau kamu ada x square minus 4 contohnya kat situ, factorizekan supaya senang kita nampak untuk dapatkan 0 dekat situ. Okay, so sekarang kalau contoh kita ambil negative 2. Okay, yang atas ni kita substitute macam biasa, which is dia akan jadi negative 2 plus 2. Okay, kita substitute macam biasa. Dekat bawah, yang ini samalah kita substitute macam biasa, negative 2 plus 2, which is kita dapat 0 dekat situ. Okay, so since ini ialah negative 2 from the right, kita substitutekan negative 1.9. So negative 1.9 plus 2, kita akan dapat positive value. So dia akan jadi 0 from the right. Okay, sini kita dapat negative 4. Okay, yang di bawah ini tak ada masalah. Okay, contoh kat sini pun kita dah tahu dia undefined, square root negative 4. Okay, so ini undefined. Undefined. Okay, so kalau kita buat satu side je, kita tahu ini bukan vertical asymptote kita. Okay, let's try from x approaches to negative 2 from the left. X plus 2. X plus 2, x minus 2.
So here we have negative 2 plus 2. Okay, negative 2 from the left. Kita ambil negative 2.1. So kita ambil negative 2.1, negative 2.1 plus 2, kita dapat negative value. Okay, so dia akan jadi 0 from the left. So here kita akan dapat negative 4. Okay, so dekat atas, dekat bawah ni tak ada masalah. Nampak tak? Dia dah jadi positif. Okay, since kita ada negatif kat sini, kita ada square root 0 positif sebenarnya. Okay, sebenarnya lah kita akan dapat positive number. Okay, tetapi masalah kita dekat sini ialah yang atas ni jawapan dia apa? Negative 2 plus 2 kita akan dapat Zero. Zero. 0. Okay, so sebenarnya jawapan dekat sini ialah 0 sebenarnya dekat sini. Okay, sebenarnya tak payah buat apa-apa pun kat sini, kamu boleh tengok dah. Negative 2 square minus 4, kamu dah tahu dah jawapan dia akan jadi 0. So, since satu undefined, satu lagi dapat 0, so kita tahu yang x equals to negative 2 bukanlah asymptote kamu sebenarnya. Okay, boleh faham? Boleh ke? Okay tak? Okay. Alright. So kalau untuk x equals to 2 tak ada masalah. Okay, sebab kita ada 2 plus 2 kita dapat 4. Alright. So macam saya cakap, selain daripada infinity, itu bukan asymptote kita. Okay. As long as salah satu side of your limit ada infinity, dia dikira, dia masih lagi dikira. Okay ke tu? Dia masih lagi dikira sebagai asymptote. Diana. Okay ke? Apa yang terjadi? Okay. Alright. So next question. Balik semula kepada tutorial 25. Kita dapat question. Okay. Next, kita ada limit f(x) when x approaches to negative infinity, limit f(x) when x approaches to positive infinity. Okay, so mana dia? Sini. Okay, and then the next question dia kata state the horizontal asymptote. Okay, so ini ialah soalan yang sama lah, sebab bila kita nak cari horizontal asymptote, inilah cara yang kita akan guna. Okay, so kita ada limit f(x) when x approaches to positive infinity. So kalau dia bagi dalam faktor macam ni, kita expandkan sebab kita tahu ini ialah kes yang kelima. Macam mana kita nak tahu kes yang kelima? Benda yang sama juga kita buat, kita just substitutekan je. Substitutekan je infinity dekat dalam function kita ni. Okay, kamu substitutekan 2 darab dengan infinity. Infinity is the biggest number, the highest number, nombor yang besar. Okay, dia still akan jadi infinity. Tolak dengan 3, masih lagi jadi infinity. So jawapan dia infinity. Okay, samalah dengan yang bawah, masih lagi jadi infinity. So bila kita dapat infinity over infinity, ini ialah kes yang kelima. So kita kena divide by the highest power of the denominator. Okay, make sure expand dulu yang ini. Okay, expand dulu. Jangan ambil highest power of denominator kamu x pula. Okay, dia bukan x, dia ialah x square dekat sini. Okay, so divide. Yang ni saya tak payah explain lah. Saya rasa boleh buat sendiri, Okay. Okay, expand dulu and then divide by the highest power of the denominator. Okay, so kita ada 2 over x dekat sini, which is kita ada 2 over infinity. Ini balik kepada kes 4 kita, dia akan jadi 0 lah. So 0. Okay. Okay, kena buat dua-dua side Kena buat dua-dua side. Lagi-lagi yang melibatkan special case. Okay, so dia akan ada 2 horizontal asymptotes lah dekat situ. Okay ke semua orang? Okay, Miss. Okay, alright. Okay, Miss. So soalan 26 kejap lagi kita buat. Soalan 27. Ini daripada Kelvin dengan Aiman. Okay, so ini macam saya explain tadi. Kita ada disuruh cari limit f(x) when x approaches to 0 from the left. Okay, x approaches to 0 from the left. Ini dah function dia, square root x plus 1. So kamu tak payahlah tambah lagi negatif dekat sini. Okay, tak perlu tambah lagi negatif. Okay, just substitutekan je. Nampak? Dia substitutekan je 0 dekat dalam ni, terus dapat jawapan 1. Okay, ini dia. Oh, sini tak buat A. Okay. So, limit f(x) when x approaches to 0 from the right dekat sini, e negative 2x. So, dia substitutekan je lah. Okay, basically ialah kes yang pertama dekat sini, kes yang 1.
So limit fx when x approaches to 0. Okay, ingat. Kalau kiri dengan kanan sama, x approaches to 0 tu exist lah. Okay, so basically kat sini kita punya okay, ini salah kat sini. Ini salah sikit. Okay. Sepatutnya ini bukan ini. Okay, since limit daripada kiri kita dapat 1, limit daripada kanan kita dapat 1. So terus limit fx when x approaches to 1 kita is equals to 1 dekat situ. Okay. Okay, so the next question dekat sini. Determine whether fx is continuous at x equals to 0. Okay, so kita just senaraikan ketiga-tiga condition tu. Bila dia cakap dia continuous ataupun tidak, mesti kena buat 3 condition. Okay, the first condition kita kena tengok f is defined at x equals to 0. Okay, x equals to 0 ni obviously yang inilah x equals to 0. Okay, so f kita dapat 2. Okay, so f is defined. Okay, f0 is exists. Okay, maksudnya f0 is defined ataupun f0 exists. So second condition kita limit sebelah kiri equals to 1, limit sebelah kanan equals to 1, maksudnya limit fx when x approaches to 0 is equals to 1. Okay, sama dekat sini. Also limit fx when x approaches to 0 exists. Okay, nampak tadi saya cakap ini f0 kita exist. Okay, f0 is defined sebab ada nombor, ada value dia. And limit fx when x approaches to 0 pun masih lagi exist. Okay, tetapi sekarang condition yang ketiga yang tak dapat. Okay, ini condition pertama dengan kedua tak sama. So dia discontinuous lah dekat sini. Okay, tapi tadi condition nombor 1 masih lagi exist, limit fx when x approaches to 0 masih lagi exist. Dia bukan tak exist Okay, nanti kamu akan tengok dekat maths class kamu nanti. Soalan yang sama juga macam ni. Okay, so since condition 1 dan condition 2 tak sama, so dia discontinuous lah dekat situ. Okay, so this is very basic question lah. Okay, so kita proceed dulu soalan 29 dekat sini. Ni dari Jason dengan Jehan. Okay. State the condition of continuity of a function at point x equals to c. Okay, 3 benda tu. Okay, 3 benda yang kita ulang. Fc is defined, limit fx exists, limit fx is equals to fc. Okay, mesti kena state ketiga-tiga condition kita. Okay, so the next question B kat sini. A function f is defined at x equals to 2 and x equals to 3. Okay, so apa yang kita kena buat dengan negatif 5 ni? Negatif 5 ni ada kaitan tak dengan kita? Perlu tak kita guna negatif 5? Contohlah kalau kita, kalau dia tak bagi ini. Dia kata for any value of x. Okay, perlu ke kita guna negatif 5 tu? Tidak. Tak perlu, okay? Sebab daripada situ je kita dah tahu yang negatif 5 tu dia tak akan continuous pun dekat x equals to negative 5. Sebab kita tak ada function dekat x equals to negative 5, kita tak ada function untuk x less than negative 5. Okay, so kita just fokus dekat x equals to 2 dengan x equals to 3 je lah. Okay, so sekarang dia suruh cari limit fx when x approaches to negative 2 from the left. Okay, macam saya cakap, cara paling senang kita buat number line, baru kamu nampak dekat mana function tu. Okay, ataupun kita tengok sini lah, x less than 2, so this is the function 2 from the left. Okay, okay, so since kita ada 2 from the left, function kita yang betul. Okay, 2 from the left kita ada modulus, modulus kita kena definekan juga. Okay, definekan modulus kamu. Cara paling senang kita definekan guna piecewise function and then you get the answer lah dekat sini. Okay, okay, determine the value of constant A dengan B. So benda yang sama kita baru buat tadi, basically guna cara yang paling senang ialah kita terus compare limit kiri dengan limit kanan kamu. Okay, nombor 1 tu tak payah tulis pun tak apa, kecuali tak kisahlah kalau kamu nak compare ini dengan salah satu limit ni pun boleh juga.
Okay, nak compare ini, mungkin ini lagi senang nak cari kamu rasa. Nak compare ini dengan yang ini pun boleh juga. Okay, nak compare ini dengan yang ini pun boleh juga. Okay, tak kisah. Right? Mana-mana pun boleh. Okay, and then basically just substitute je lah. Saya rasa ini paling basic lah soalan continuous. Cari constant ni ialah yang paling basic sekali. So make sure kena betul lah. Okay, make sure kamu tahu define. Yang paling penting sebenarnya kamu kena tahu evaluate limit kamu. Evaluate limit kamu dekat topik 8.1. Case apa soalan ni sebenarnya, itu yang paling penting. Okay? Ada soalan? Semua orang masih okay? Okay, Miss. Okay, boleh kita teruskan? Kita nak rehat dulu. Boleh, Miss. Boleh. Boleh Miss. Boleh aja. Padahal tengah tidur. Mana-mana Miss. Okay. Right. Kita tengok last question dekat sini. Soalan 32. Tak ada last question pun. Ini daripada Mazlini. Ada ke Mas? Ada? Tak ada? Klinik. Oh, okay. Alright. So, kita ada first question 32. Find limit fx when x approaches to 4. Okay. So this is a piecewise function, tapi biasa kita tengok piecewise function dia tulis x greater than, x less than. Okay, sekarang dia cuma tulis x equals to 4, x is not equals to 4. Okay, so saya nak tukar sikit piecewise function ni, macam mana bentuk dia. So dia akan jadi fx is equals to, okay, kat sini saya nak definekan untuk x less than 4, kat sini saya nak definekan untuk x equals to 4, sini saya nak definekan untuk x greater than 4. Okay, so x equals to 4, obviously function dia 40. Okay, 40 lah dekat sini. Okay, apa maksud x is not equals to 4 tu? Maksudnya macam tadi kita buat yang not continuous tu, ini maksudnya untuk x less than 4 ataupun x greater than 4. Okay, so untuk range x less than 4, function saya ialah x cube minus 64 over x minus 4. Untuk x greater than 4, function saya masih lagi x cube minus 64 over x minus 4. Okay, so if the question asks you to find limit fx when x approaches to 4, function apa yang kamu nak guna? Function nombor 1 ataupun function nombor 2? Limit fx when x approaches to 4. Function nombor 1 ataupun function nombor 2 yang kita akan guna? Nombor 2. Nombor 2 ke nombor 1? Apa? Yang mana tu kamu rasa? X approaches, okay, kita cerita pasal limit lah, okay. Bila kita cerita pasal limit, bila dia cakap x approaches to 4 ni, maksudnya contohlah kalau saya ada graf, okay, contoh saya lukis graf kuadratik lah contohnya. Okay, saya lukis graf kuadratik, okay. So, contohlah dekat sini ialah 2, okay. X approaches to 2. Approaches to 2. Okay. Maksudnya semua nilai yang lebih besar daripada 2. Okay. Bila kita cerita pasal limit X approaches to from 2 from the left. Okay. 2 from the left. Tadi 2 from the right. Ini ialah 2 from the right. Ini ialah 2 from the left. Semua nilai yang lagi kecil daripada negatif 2. Okay. Kita tahu bila kita cari limit fx when x approaches to 4, obviously dia akan consist of 4 from the right dengan 4 from the left. Okay, setiap limit mesti ada right sided limit, one sided limit. Right sided limit, left sided limit, betul tak? So, function apa sebenarnya yang kamu akan guna? Sama ada dia 40 ataupun x cube minus 64. Adakah dekat x equals to 4 ataupun less than 4 greater than 4? Function mana kamu akan guna? Less than 4, more than 4. Less than 4, greater than 4. So sebenarnya function yang kita akan guna ialah this function sebenarnya, x cube minus 64 over x minus 4. Okay? Boleh faham ke? Boleh, Miss. Boleh? Alright. So tolong jangan salah pilih function. Okay? Since sekarang kita tak perlu susah-susah cari 4 from the right, 4 from the right, 4 from the left. Oh, susah nak sebut. Kita terus substitute je lah. Kita tahu sekarang, contoh sekarang kamu ada, sekejap, kita tengok jawapan ni. Okay, betul lah macam apa yang Mas buat ni. Okay, kita terus substitutekan nilai 4 ni dekat sini. Okay, kita tahu ini function kita punya limit x approaches to 4 kita.
4 from the right, 4 from the left, 4 from the right, 4 from the left ialah function yang sama. So kita boleh guna terus function yang ini. Okay. Ramai yang bila buat kerja mesti tak letak divide ni. Saya tak faham jugalah. Mungkin kamu tunggu kejap lagi nak guna pembaris ke, tak payah susah-susah lah. Okay. So sekarang ini function kamu. Okay. X cube minus 64 over X minus 4. Apa yang kita nak buat ni? Okay. So apa yang Mas buat kat sini dia guna formula. Okay. Kalau dalam exam formula ni kamu kena hafal lah. Okay. Untuk hafal formula E square minus B square tak ada masalah. Okay. ED kalau boleh hafal silakan hafal. Kalau tak hafal apa yang kita kena buat? Apa cara yang kita akan buat dekat sini? Untuk dapatkan yang ini. Long division. Yes. Okay. Long division. Okay. So long division lah. So kita ada X cube plus 0x square plus 0x minus 64 divided by X minus 4. Okay. So make sure remainder kamu 0. Okay. Sebab kita nak cari factor dia. Okay. So nanti quotient kamu akan end up dapat ni. Okay, kenapa kita kena factorize kan? Sebab macam saya cakap tadi, benda yang pertama kita buat bila kita nampak X approaches to a constant, kita substitutekan je value ni. Which is kita ada 4 cube minus 64 over 4 minus 4. Kamu dapat kosong per over 0. Okay, 0 over 0. So apa yang kita kena buat, kita kena factorize kan. Okay, sebab tu kita buat long division sebab kita nak factorize kan. Lepas factorize, kita cancel out. Okay, and then get the answer lah. Okay. Ingat limit ni, limit untuk rational function, aim dia sentiasa kita akan cancel out atas dengan yang bawah. Okay, denominator dengan numerator, aim dia ialah nak cancel out. Okay, right. So, itu soalan 32A1. So, yang dua, is F is continuous at X equals to 4. Okay, so again, proceed to the 3 conditions. So, the first condition, when X equals to 4, when X equals to 4, obviously fx kita sama dengan 40. Okay, fx kita sama dengan 40 lah. Okay. So, kita tahu function kita 4 from the right, 4 from the left ialah function yang sama. Tak payahlah kamu buat banyak-banyak kali lagi. Okay, obviously kita tahu 4 limit fx when x approaches to 4 is equals to 48, which is kita cari dekat sini tadi. Okay, so dekat sini kita dah tahu condition nombor 1 tak sama dengan condition nombor 2, so dia discontinuous. Okay, boleh nampak kat situ? Boleh faham? Nampak, Miss. Okay, apalah yang kamu nampak? Nampak dia sama. Okay. Alright, so next question ialah again continuous, find the apa nama dia? Constant, find constant for continuous. Kat sini dia kata continuous for all value of x. Okay, so dekat sini kamu nampak nilai negatif 1 dengan 1. So itu nilai yang kita akan cubalah. Okay, kita akan guna continuous dekat x equals to 1, continuous dekat x equals to negative 1. Okay, nak guna condition 1 boleh, tak ada masalah, ataupun terus proceed kepada condition 2 pun tak ada masalah. Okay, right, okay, dapatlah simultaneous, dapat jawapan. Okay, boleh? Boleh, Miss. Okay. Okay, so kita tengok satu soalan. Contoh soalan macam ni juga. Contoh macam ni, okay. A function f is defined as follows. So sekarang kita ada a piecewise function, x is not equals to 3, x is equals to 3. Okay, determine whether f is continuous at x equals to 3. So kita ada the first condition kita ialah when x equals to 3, okay, fx equals to, kat sini kita akan dapat 4 lah, obviously, betul tak? Okay, so contoh dekat sini, condition number 2. Limit, kita nak cari limit fx when x approaches to 3. Okay, which is biasanya kita akan cari 3 from the right dengan 3 from the left. Function apa yang kita nak guna dekat sini? First one. First one, x square minus 9 over x minus 3 dekat sini. Okay,
Okay, bukan yang ini bukan yang 4. Okay, x approaches to 3 tak sama dengan x equals to 3 walaupun bila limit kita substitutekan nilai dia. Okay, tapi dia bukan x equals to 3. Okay, so dekat sini boleh lah, tak kisah contoh kalau kamu cari 3 from the right. Okay, 3 from the right function dia masih lagi x square minus 9 over x minus 3. Okay, obviously kat sini dia ialah function yang sama. Kamu akan dapat jawapan yang sama lah. Okay, dia limit fx when x approaches to 3 akan exist lah. Okay, so the constant here is sama ada nombor 2 dengan nombor 1 ialah sama ataupun tidak. Okay, boleh ke? Okay, alright. Kita Boleh, tengok Miss. soalan nombor apa dah? Okay, macam soalan 28 lagi sekali. Soalan nombor 28. Dia bagi function panjang-panjang dekat sini tapi the only question asked here is limit fx when x approaches to 2. Apa function yang kamu nak guna sekarang? Function apa yang kamu nak guna? Fx when x approaches to 2. The fourth one. Okay, so this one lah. Okay, kita tak boleh guna x equals to 2. Okay, ini bukan function kita. Ini bukan function untuk limit x approaches to 2. Approaches to 2 tu dia daripada kiri, daripada kanan. Okay, so dia when x is not equals to 2 lah. So this will be the function here. So kita ada limit x4 minus 3x square minus 4 over x square plus x minus 6 when x approaches to 2. Okay, tak perlu susah-susah cari daripada kiri daripada kanan sebab function dia sama. Okay, obviously daripada kiri dengan daripada kanan ialah nilai yang sama lah. Okay, tak perlu susah-susah cari. Tak semua limit kamu kena cari. Okay, daripada kiri dengan daripada kanan. Kalau dia dah define benda yang sama, kita terus bagi jawapan. Okay, so macam mana nak selesaikan soalan ni? Ini case yang keberapa? Kedua. Okay, macam saya cakap bila nampak Kedua. x approaches to a constant, benda pertama yang kita buat kita terus masukkan 2, 4, 3, 2 which is kita dapat berapa? Atas akan dapat? Kosong. Bawah akan dapat 0. Okay, so this is in indeterminate form. So inilah case yang kedua. So we have to do factorize. Okay, kita kena buat factorize. So yang bawah nampak senang macam untuk di factorize kan? Yang bawah macam senang, which is kita dapat kita ada 3, 2 minus. Okay, kita ada x minus 2, x plus 3 untuk yang denominator kita. Okay, the constant here is yang atas tu macam mana kita nak factorizekan? Any idea macam mana nak factorizekan atas tu? Long division. Long division. Okay, boleh long division. Okay, so long division kalau kamu tengok dekat sini, obviously kita nak bahagi, kita ada dua faktor bawah ni. Okay, aim dia lagi sekali kita nak cancel out atas dengan bawah. Okay, sama ada kamu nak divide dengan x minus 2 ataupun kamu nak divide dengan x plus 3. Apa kamu rasa? X minus 2 ke x plus 3 kalau kamu ada function ni? Kurang pasti. Obviously tengok dekat belakang kita kat sini ialah 4. Okay, dia mesti ada kaitan dengan 2. Last kali dia mestilah 2 darab dengan 2, betul tak? Betul tak? Bila kita buat long division kita mestilah 2 times 2. Okay, so kalau paling tak sure kamu boleh try and error lah. Okay, make sure remainder dia jadi 0. So hint dia dekat sini kita tengok constant yang dekat belakang dia. Dia mesti kita punya remainder dia 0. Bila remainder dia 0 dia mestilah 2 times dengan 2. Okay, so the only thing yang kita boleh buat dekat sini ialah 3x square minus 4 divided by x minus dengan 2. Okay, so kita dapat jawapan kita apa dekat sini lah. Okay, di sini bolehlah kamu tambah 0x cube minus 3x square plus 0x minus 4. Okay, so dapat long division and then kan atas ni akan jadi x minus 2 and then ini apa quotient kamu yang dekat sini. Okay, satu cara. Okay, itu ialah satu cara. Salah satu lagi cara, okay, kita ambil x4 minus 3x square minus 4.
x4 minus 3x square minus 4. Okay. Kenapa saya punya tulisan ni besar sangat? Okay. Siapa ingat cara lain untuk kita factorizekan ini? Kamu ada x to the power of Let. 4. Yes, betul. Let kan. Okay, satu lagi cara ialah kita let kan. Contohlah kita letkan y equals to x to the power of Power 2. 2. right? Which is we will get u square minus 3y minus 4. So sekarang kita boleh factorizekan quadratic kita macam biasa. Okay, kita ada y, sini kita ada 2. Sini kita ada 4, 1 minus plus. Okay? Which is y kita ialah x square tadi. So we will get x square plus 1, x square minus 4 dekat sini. Okay? So dekat sini kamu akan dapat sebenarnya x square minus 4. Silap bukan. Ini soalan lain. Soalan yang sama tapi faktor dia berbeza. Okay. So kat sini kamu boleh dapat limit x approaches to 2. Kita ada x square plus 1, x square minus 4, x minus 2, x plus 3. Okay. Boleh cancel out tak? Perlu factorize x square minus 4. Betul. Perlu factorize pula x square minus 4 ni lagi. Okay, so kita ada limit x approaches to 2, x square plus 1, x minus 2, x minus 2, x minus 2, banyak pula x minus 2. Okay, barulah kita boleh cancel out ini dengan ini and then just substitute macam biasa. Okay, so bila kita ada power 4 dekat sini ada dua cara lah. Ya, ada soalan? Kita angkat tangan. Okay, so kalau kita ada power 4 macam ni kita ada dua cara lah. Sama ada kita guna long division ataupun kamu guna cara let. Okay, but the aim is still you want to factorize this thing here. Okay, you want to factorize this and cancel out this or this and this. Okay, boleh faham? Boleh, Miss. Boleh. Okay, Boleh, Miss. itulah apa cara yang kamu buat asalkan kita dapat jawapan. Okay. Tapi kena tahulah both of these cara sebab bila kita jawab soalan objektif kita tak tahu dia kadang-kadang bagi the choices of answers yang mana satu yang betul. Okay, nombor 1, 2, 3. Okay, kamu kena tahu semua tu. Okay, kamu kena tahu semua jawapan yang betul sebenarnya. Okay, right. Okay, so itu soalan 28. Soalan 29 tadi apa Oh, 29 dah. 26. Okay. Saya nak kamu cuba dulu sendiri boleh? 26 ni. Boleh, Miss. Okay. Alright. 26 ni saya nak kamu cuba dulu sendiri yang belum buat. Yes. Okay. Okay, kita cuba dua soalan Mathster ni. Ada kawan kamu minta kita bincang ni. Right. Okay, kita 10 minit lagi. Alright, soalan Mathster number 6. Siapa belum tengok lagi boleh tengok dulu jawapan kita. Jawapan pula soalan kita. So we have function f(x) is equals to 1 over 2 minus square root x. Okay. So the question asks to find limit f(x) when x approaches to infinity dekat situ. So kita nak cari limit f(x) when x approaches to infinity. Okay, positive infinity lah obviously. So f(x) kita ialah 1 over 2 minus square root x. Apa yang kita akan buat dekat sini? Kes yang keempat ataupun kes yang kelima? Kes keempat atau kes yang kelima? Keempat. Kes yang kelima, infinity over infinity.
Okay, case keempat A over infinity. Alright, nampak case keempat A over infinity, which is kita dapat jawapan dia 0. Ini case 4. Okay, case 5 infinity over infinity, which is apa kita kena buat ialah kita divide by highest power of denominator. So the concern for this question ialah apa-apa yang kamu buat untuk cari limit, first kita akan substitute dulu nilai kita. Okay, infinity kat sini 1, substitute infinity obviously akan jadi 1 lah. Okay, tak ada x pun dekat situ. Okay, over dengan 2 minus square root x kita ialah infinity. Okay, square root infinity masih lagi dapat infinity. 2 minus infinity masih lagi dapat infinity. So dia ialah 1 over infinity sebenarnya. A constant over infinity. Sudah, sekarang dia hang pula. Okay. Mana soalan saya hilang tadi? Okay. So sekarang sebenarnya kita akan dapat 1 over 1 over infinity sebenarnya. Okay, which is 1 over infinity akan dapat berapa? 0. 0. Okay, 1 over 0. infinity dapat 0. Okay, jangan multiply by conjugate. Okay, kenapa tak boleh multiply by conjugate? Kenapa bukan multiply by conjugate? Siapa ada jawapan? Kenapa kita tak multiply by conjugate? Bila kita multiply by conjugate? Sebab bukan case 2 kan, Miss? Multiply by conjugate. Sebab bukan apa? Sebab bukan Hilang dah. Sebab bukan? Siapa boleh bagi tahu bila kita multiply by conjugate? 0 over 0, Miss. Ya, 0 over 0. Okay. Sebelum 0 over 0, multiply by conjugate hanya untuk x approaches to constant. constant. A. Okay. Konsep dah salah dah dekat sini. Okay. Jangan kamu nampak 2 minus square root x, kamu terus buat 2 plus square root x. Okay. Ramai yang akan buat macam ni Okay. Ramai yang akan buat macam tu. So macam saya cakap tadi, tengok x approaches to apa? X approaches to A, yes, mungkin ada potensi untuk kamu multiply by conjugate. Okay, tapi sekarang kita dekat x approaches to infinity, dua benda tadi je. Benda tadi yang saya cakap tu, sama ada A over infinity ataupun infinity over infinity. Okay, tak adanya multiply by conjugate, tak ada factorize, tak ada benda lain. Okay, so the next question dekat sini dia kata state the equation of horizontal asymptote. Kenapa saya dengar sorry. Okay, state the equation of horizontal asymptote. So kita tahu horizontal asymptote kita ialah case yang kelima. Okay, case 5 kita. Which is apa yang kita buat ialah kita perlu divide by highest power of denominator. Okay. So sekarang, okay, kalau kita tengok function kita yang ini, okay, dia tak ada square root x square, tak ada square root x square. So bukan special case. So ini betul-betul kena divide by highest power of denominator. Apa highest power of denominator kamu kat sini? Kalau kamu tengok sekali imbas. Apa highest power of denominator kamu? 1 over 2. 1 over 2. Okay. So kita tulis balik. Kita ada limit x approaches to 0, 1 over 2. X ni power berapa? Constant tu 2, x power berapa sebenarnya? Dia ada x tapi power berapa? Zero. Okay. A constant kan? Constant 2. Dia ada x sebenarnya tapi x dia power 0 sebab x power 0 kan 1. So minus x to the power 1 over 2. 0 dengan 1 over 2 mana lagi tinggi? 1 over 2. 1 1 over 2. 0 dengan 1 over 2, 1 over 2 lagi tinggi. Betul? Betul. Okay. Alright. So apa yang kita akan buat dekat sini? Kita akan divide by square root, kita akan divide by 1 over 2 ke? Okay. Apa yang kita akan buat kat sini? State the equation of horizontal asymptote for f. Okay, contoh kalau kita divide by highest, kita by limit x approaches to infinity fx equals to, kita ada limit x approaches to infinity, kita ada 1 over square root x, 2 over square root x
minus square root x over square root x. Atas akan jadi apa? 0. 0. Bawah akan jadi 0 minus 1. 1. So jawapan dia masih lagi 0. 0. So apa horizontal asymptote kamu? Y equals to 0 lah. 0. Okay, masih lagi y equals to 0. Okay. Saya ada soalan sebenarnya. Saya nak tunjuk satu soalan lagi. Ya, x negative 1/2. Okay, tak apa. Alright. So macam itulah cara yang sama lah, okay. So basically dekat sini kita apply case yang keempat, dekat sini kita apply case yang kelima. Alright. So the second question kat sini, by using the first principle of derivative, find f prime x. Ini adalah soalan chapter 9 okay. Soalan chapter 9, first principle. So nanti kita akan tengok soalan differentiation dekat situ. Alright, so last question. Ada soalan sebelum kita pergi kepada last question? So far okay, Miss. So far so good, so good. Alright, so last question dekat sini. Boleh tengok dulu soalan. Soalan Maxter juga, number 7. Okay, boleh buat dulu. Soalan nombor A dengan B tu boleh buat dulu. Saya bagi kamu few minutes. Okay. Alright. So for question A, saya ambil masa sikit untuk kamu. Last question ni. For question A, kita ada given fx equals to 2 modulus x over x plus 5x. Okay, nampak modulus x, kita tahu kita kena define kan.
So now the question, compute limit fx when x approaches to 0 from the left. So limit fx when x approaches to 0 from the left. Apa function kamu? Yang modulus x tu akan jadi? Modulus x akan jadi? Negatif Negative x. negative x. Okay. Kita definekan modulus x kita. Ini the buruknya saya punya ni. Okay. Paling common lah, paling basic punya definition lah dekat sini. X greater than equals to 0, x less than 0. Ini paling basic punya definition lah. So this one ialah untuk x approaches to 0 from the right. This one ialah x approaches to 0 from the left. Okay. Definition untuk modulus apply untuk every chapter yang melibatkan modulus. Okay. So please fahamkan. So yang bawah akan jadi x je lah. Plus 5x. Okay. So now we back to the normal substitution. Kita just boleh cancel out dekat sini and then substitutekan. Kita dapat berapa? Negative 2 plus 5 times 0 kita dapat negative 2. Betul? Betul Miss. Okay. So and then kita ada limit fx when x approaches to 0 from the right equals to 0 from the right, positive x lah. Kat sini x, kita ada plus 5x, 0 from the right. Okay, since kita jawab soalan objektif, kita akan jawab soalan objektif. Working tu tak penting sangat lah. Okay, kamu boleh contoh-contoh je sebenarnya. Walaupun sebenarnya saya kisah pasal working kamu. Okay, bila kamu submit kerja dekat saya, make sure working kamu okay lah, complete lah. Okay. Sebab kita belajar bukan untuk exam saja. Mana tahu tiba-tiba nanti degree nanti kamu nak ambil maths ke. Okay. At least adalah sedikit daripada matrix yang kamu bawa. So here we will get positive 2. Betul? Betul Miss. Alright. So the question cakap okay, itu je suruh compute. Is f is continuous at x equals to 0? Okay, daripada dua benda ni, kita tahu tak dia continuous ataupun tidak? Daripada dua yang tidak. Okay. Obviously dekat sini kita boleh terus concludekan yang f is not continuous. Continuous at x equals to 0. Okay, sebab limit 0 from the right is not equals to 0, limit 0 from the left. Alright. Okay, daripada situ dah terus boleh cari. Okay, so last question dekat sini. A continuous function g is defined by this one. Find the value of a. So biasanya kita cari value of a constant yang dekat function kita. But now dia nak suruh cari value of limit kita. Alright, cara yang sama juga. Masih lagi cara yang sama. So sekarang kita ada, saya tulis balik function kita. Gx is equals to square root 5 minus x, x less than a, 3x minus 1, x greater than equals to a. Betul? Okay, so kita nak cari value of a. The question said the continuous function g is defined. Maksudnya function ini continuous. Okay, so kalau dia continuous, kita tahu macam mana kita nak cari constant ialah just apply condition nombor 2 sahaja. Apply condition nombor 2, kita cari limit x approaches to a from the right. A from the right function apa? A from the right Square root 5 minus 3x minus 1. Okay. So limit x approaches to a from the left, kita ada square root 5 minus x. Okay. So just substitutekan the value of x, which is the value of x kita kat sini ialah a. So kita ada 3a minus 1 is equals to square root 5 minus a. And then you will get your answer lah. Okay. So kalau kat sini square root kita pindah sebelah, kita akan dapat square. 3a square minus 3a minus 1 square, 5 minus a. So we expand this, we'll get a plus 1 equals to 5 minus a. 9a square minus 5a minus 4 equals to 0. Okay, factorize kan dapat apa? Tolong factorize.
A minus 1, 9A plus 4. 9A plus 4. Okay, which is kita dapat value of A is equals to 1, A is equals to negative 4 over 9. Adakah dua-dua jawapan kita betul? Tengok balik function kita. Jawapan kita tadi ialah A equals to berapa? A equals to 1 dengan A equals to negative 4 over 9. Adakah dua-dua A kita betul? Macam mana nak tahu dia betul ke? Macam mana kita nak tahu dia betul ke tidak? Okay. A ni obviously nombor yang sama. Okay, dia tak semesti, dia tak boleh, kamu jangan letak dekat sini 1, dekat sini 4/9 pula. Okay, A tu ialah nombor yang sama. So, macam mana kita nak tahu dia betul ataupun tidak? A tu ialah value of X. Okay, A ialah value of X. So, obviously dekat sini, negatif 4/9. Okay, kalau kita masukkan dekat sini 5 tolak, kejap continuous function g is defined by gx equals to x less than e, x greater than e. Kejap negative 4 over 9. Bagi saya 1 minit sekejap. Okay. Right, sorry. Okay, so macam mana soalan saya tadi, macam mana kita nak tahu sama ada jawapan kita ni betul ataupun tidak. Sama ada salah satu betul ataupun dua-dua betul. Okay, ataupun dua-dua salah. So apa yang kita kena buat sekarang, kita tahu dia continuous. Okay, maksudnya function ni continuous. Okay, dia continuous for A from the left, dia continuous for A from the right. Okay, maksudnya limit sebelah kiri kamu mesti kena sama dengan limit sebelah kanan. So apa yang kita kena buat dekat sini ialah kamu kena substitute kan. Okay, contoh kita ada when A is equals to 1. Okay, kita substitute kan untuk function yang sebelah kiri dengan function yang sebelah kanan, dia punya value mesti sama sebab limit daripada kiri dengan kanan mesti kena sama, betul tak? So apa yang kita ada, function kita ialah 3x minus 1 dengan square root 5 minus x. So kita ada 3 times 1 minus 1 is equals to square root 5 minus 1. Okay, sebelah kiri kita akan dapat 2. Sebelah kanan kita akan dapat square root 4, kita dapat 2. Okay, so betul lah. Okay, left hand side is equals to right hand side. So jawapan kita A is equals to 1, betul. Alright, so how about A equals to negative 4 over 9? Negative 4 over 9. So kita substitute kan negative 4 over 9 minus 1. 5 minus negative 4 over 9. Sebelah kiri dapat berapa? Negative 7 over 3. 7 over 3. Right hand side akan dapat 7 over 3. 7 over 3. So the values is not the same. Okay, bila kamu cari kamu punya left sided limit dengan right sided limit, maksudnya nilai ini salah. Okay, so ini akan jadi tak continuous bila kita guna A equals to negative 4 over 9. Sedangkan soalan ni cakap GX kita continuous. Okay, so kita boleh assume kat sini yang A kita tak sama dengan negative 4 over
9. So the answer is A is equals to 1 dekat situ. Okay? Boleh faham? Faham, Miss. Boleh, Alright. Miss. Alright. Boleh, So Miss. kita nak tahu value kita, X kita tu apa. So satu tekanlah kiri dengan kanan, right sided kita dengan left sided kita. Alright. Alright. So that is all for today. Hari ni tak ada exit ticket tapi saya ada soalan juga which is you have to submit. Okay. Boleh screenshot soalan ni ke ambil jawab soalan ni. Jawapan dia ialah, saya cari jawapan dia. Kalau kamu perasan function ini soalan past year 19-20 Kalau kamu perasan function ini kita pernah buat. Okay, last week kita pernah buat function yang sama. Which is last week pun sebenarnya kita discuss soalan past year. Okay, so dia mengeluarkan jawapan yang function yang sama. Kat sini kita ada M equals to plus minus square root 10. Kita ada K is not equals to 2. Okay, so ini buat dan saya nak kamu submit di GC, okay? Ini untuk kerja hari ni. Extra homework hari ni, submit dekat GC. Malam ni ialah malam kenduri mat. So please boleh cuba buat, habiskan chapter 8 kamu. Okay, so apa yang saya nak cakap ialah sekarang kita di minggu ke-15. Okay, kita week 15 sekarang. Which is we only have 4 weeks left. Okay, termasuk minggu ni. Week 15, 16, 17, 18. Okay, 4 minggu lagi. Kita ada lagi 2 chapter. Okay, 2 chapters, chapter 9 dengan chapter 10. So apa-apa pun kita kena sprint laju-laju lah. Okay, kamulah yang kena sprint. Saya tak ada masalah untuk pergi laju. So kamu kena pergi laju. Tutorial, siapa yang tak buat lagi, tak siap lagi, please complete all the tutorial. Semua daripada soalan 1 sampai soalan akhir sekali. Okay, so chapter 8, sebab dia masuk exam, saya nak kamu hantar tutorial ni. Okay, so bila saya akan bagi tahu, so siapkanlah. Okay, cuba malam ni kalau ada soalan boleh tanya. Okay, faham? So tolonglah tanya, tolong jangan tiru kawan kamu. Okay, kita sama-sama usahakan. Saya akan bagi juga soalan objektif sebagai latihan, tapi nantilah sebab saya pun tak ada soalan tu, saya kena buat dulu. So itu sahaja. Again, for those yang masih lagi tak hantar kerja, tolonglah hantar, okay? Janganlah sampai saya paksa kamu. Okay, so itu sahaja. Ada apa-apa soalan? Ada soalan? Tidak, Miss. Yang lain? Senyap je masing-masing ni hari ni. Okay. Alright, so tak ada, boleh itu sahaja untuk hari ni. Alright, thank you class. Bye-bye, take care. Thank you, Miss. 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 Miss. Thank you, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Thank you.